Peranan radio merupakan salah satu media yang efektif kepada masyarakat serta sebagai sahabat penghibur dan penyampai informasi kepada pendengar. Peranan radio dalam pembangunan bangsa dan negara tidak harus diperkecilkan. Biarpun bersaing dengan media elektronik lain, namun radio masih lagi tetap mendapat tempatnya. Apa kita hanya terima sahaja? Assalamualaikum dunia, bangunlah semua, lihatlah pada diri kita semua serupa. Dalam usaha mempopularkan radio kita, khususnya siaran-siaran di radio televisyen Brunei, penglibatan setiap lapisan masyarakat adalah merupakan pendekatan ke arah memasyarakatkan radio. Langkah usaha dengan menubuhkan kelab radio adalah satu kaedah lagi jalan bagi perkhidmatan rancangan radio terus memperkembangkan khidmat penerbitannya selari dengan visi dan misi RTB. Apa yang kulihat ini, mengapa hanya video bunuh sana sini? Di kaca TV, dalam internet, di FB hanya darah dan air mata. Ramai yang hina agamaku, terasa bakar di jiwaku. Can't believe there are people like this, can't believe we are living like this. Apa kita hanya terima sahaja? Okay, sebenarnya memang sudah lama berminat dengan RTB AMNYA. So apabila mendengar ada ditubuhkan kelab radio pada 14 Februari, jadi saya sudah membuang peluang untuk menyertai kelab radio yang ditubuhkan. Lagipun bagi saya, kelab radio ini berfungsi penting bagi orang ramai, kan? Terutamanya belia-belia, pasalnya kami boleh menyampaikan maklumat-maklumat secara sukarelawan. Untuk kelab radio ini menyinar dan naik balik sebagaimana media-media sosial yang lain lah. Jadinya dalam kelab radio ini sekarang insya Allah akan di terapkanlah di dalam media-media sosial, jadi macam WhatsApp ataupun Instagram dan sebagainya. Jadi kelab radio ni sekarang menyampaikan informasi lah juga dalam bentuk media sosial je lah. Jadi ini membantu menyampaikan informasi kepada orang ramai je lah. Jadi selain daripada apa tu pihak RTB sendiri, jadi mungkin kelab radio yang di bawah RTB ini akan dapat juga menyampaikan kepada orang ramai lah tentang informasi-informasi yang berguna lah untuk semua. Damailah manusia, kita bersaudara. Assalamualaikum dunia, assalamualaikum. Benar aku, benar ku selalu bersalah, selalu terleka. Dan ku sedari semua, ampuni ku yang berdosa, ku berubah hari ini. Kelab radio ini adalah salah satu kegiatan yang kami muatkan. Salah satu kegiatan yang kami muatkan melalui perkhidmatan radio dalam satu projek yang kami namakan Hasrat untuk Mempopularkan Radio, untuk memasyarakatkan radio. Projek untuk memasyarakatkan radio ini ialah di dalamnya mengandungi banyak kegiatan-kegiatan yang lainnya selain daripada kelab radio. Bertitik tolak dengan visi dan misi Jabatan Radio Televisyen Brunei. Visi dan misi Jabatan Radio Televisyen Brunei ialah untuk menjadi organisasi media yang utama dan dinamik dalam pembangunan negara. Ya, menjadi organisasi media yang utama dan dinamik. Radio Brunei ataupun Radio Televisyen Brunei adalah salah satu
media kerajaan yang dipunyai oleh kerajaan. Misi RTB ialah membentuk masyarakat yang bermaklumat dan berpengetahuan melalui rancangan-rancangan yang berkualiti. Meaning, melalui perkhidmatan radio, kami akan berlandaskan kepada visi dan misi jabatan untuk melaksanakan projek-projek. Dan projek memasyarakatkan radio ini adalah salah satu usaha ke arah membentuk masyarakat yang bermaklumat dan berpengetahuan melalui rancangan-rancangan yang berkualiti. Penubuhan kelab radio ini mula diperkenalkan dalam pelancarannya pada 14 Februari tahun ini ketika media Kenewa Radio Daerah Belait. Penubuhannya secara percuma berkenaan telah mengumpul seramai 117 orang ahli kelabnya dengan melibatkan pelajar-pelajar sekolah, persatuan-persatuan belia serta institusi mukim dan kampung sesuai dengan matlamatnya membantu mengembangkan minda dan daya tarikan yang baru terhadap anak-anak muda tentang keberkesanan perkhidmatan radio.